peringkat kebangsaan, kita telah mengadakan bulan koperasi kebangsaan pada 1 hingga 3 hari bulan Julai di Matic, di mana telah terdapat 35,000 pengunjung menghadiri program tersebut. Kerajaan telah memperuntukkan sejumlah 100 juta dalam bentuk pembiayaan kepada koperasi-koperasi supaya koperasi boleh membangun dan memperluaskan lagi aktiviti-aktiviti dari segi industri pertanian dan industri makanan.